Assalamualaikum, apa khabar, sihat ke? Untuk video kali ni aku nak unboxing ring light yang aku beli dekat Shopee. So, mari kita start. Sebelum aku mula unboxing, sila tekan button subscribe dan loceng notification. Sekian, terima kasih. So, kita buka dia punya plastik dulu. So, aku beli ring light ni dekat Shopee dengan harga RM59. Nak dekat RM59, RM58 berapa sen macam tu. Dekat overseas, so lambat sikit. Ok, so kita tengok dia punya tripod dulu. Kotak dia. Weh, kotak dia kemik. Lunyai weh. Ok, kita tengok dia punya lampu pula. Nasib baik tak ada kemik. Belik-belik dulu. Ok, tapi dia punya kotak tripod, what? So, kita unboxing dia punya tripod dulu. Kotak dia. Tinggi tripod ni 50 cm bersamaan dengan 19.69 inci. So, inilah dia tripodnya. Baik juga benda ni. Lepas dah buka plastik, kita buka pula dia punya kaki. So, kita tarik macam ni satu-satu. Ok, macam ni. Lepas tu tarik sini pula. Lepas tu tolak macam ni. Tak boleh lah. Macam mana ni? Weh, macam mana? Ok, aku dah tahu dah macam mana nak buka dia. Aku dah buat eksperimen tadi. Dia lepas tarik macam tadi tu, dia kena tolak tau. Okay, macam ni. Lepas tu tolak ke bawah. Macam ni. Barulah betul. Barulah ada tapak. Maklum le, first time. So, dekat bawah ni ada dia punya adjust untuk keketatan dan kelonggaran. So, adjust kat situ biar dia tak bergerak. So, beginilah rupa dia bila dah siap. Ok, lepas tu dekat atas ni ada adjust dia punya ketinggian. Lepas tu kita tarik dia punya ni. Asal tanggal? Oh, ni dia punya cover. So, ketatkan. Ok, dah siap. Macam ni. Dia punya panjang tak adalah tinggi sangat. Kalau kau bersila, adalah paras kau punya bahu. Kita unboxing dia punya ring light pula. Ring light ni ukuran dia 26 cm. Kalau 16 cm dia lagi kecil. So, ni kira biasalah, okey lah. Ya, inilah ring lightnya. Nice. Ini dia punya free gift, phone holder. Yang ni pula dia punya yang 360 darjah tu, yang boleh pusing tu. Okay. Ini dia punya phone holder. Dia boleh pasang dekat tengah lampu ni nanti.
So, itu saja untuk video kali ini. Jangan lupa untuk like video aku and then subscribe channel aku, okay? Dan jangan lupa untuk tekan bell notification dekat sebelah kanan tu. Dah masuk tahun 2020 ni, mesti semua dah pasang azam. Jadi, siapa yang ada azam yang besar tu, sekarang dah boleh mulakan lah. Sebab benda yang baik-baik ni tak bagus lambat-lambat. Jangan tangguh kalau benda tu untuk kebaikan diri kita. Yang tahun sudah tu, azam satu je, tapi dah berganti tahun tak capai-capai lagi. Samalah aku. Tapi make sure korang usaha lagi and lagi. Sampai apa? Sampai dapat. Sampai korang capai. Usaha juga. Janganlah lupa doa pada Allah sekali. Okay? Good luck guys. Itu je. Bye. Assalamualaikum.